Satu bab saja tak boleh banyak-banyak tuan-tuan. <laughs> ha, kalau masuk dua bab kan mula dah yang songkok sengit dah. <laughs> yang bersandar yang mula tegak ya. Lepas dah lama-lama melunjuk ke bawah. <laughs> ha, jadi kita kena tengok dekat situ tu. Jadi ha? beramal dengan ilmu tuan-tuan. Ilmu ada. Siapa menuntut ilmu tidak beramal. Ha, siap. Baginda Nabi SAW berdoa kepada Allah SWT Allah min auzubika min ilmin la yanfa Ya Allah ya Tuhan ku aku berlindung dari ilmu yang tidak berguna wa qalbin la yasya dan hati yang tidak kusyuk wa amalin la yarfa'u wa du'ain la yusmi serta amal yang tidak diangkat serta doa yang tidak diterima ini doa Baginda Nabi SAW takut amal itu tidak diterima. Ha, di antaranya, ramai di antara mereka yang telah pun pergi menuntut ilmu tetapi tidak beramal dengan ilmu. Disebut oleh baginda Nabi SAW. Dalam kitab Asira Ajul Munir oleh Aisyah bini di dalam kitabnya itu dia menyebutkan pada malam aku diisrakan kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah Mukarramah ke Masjid Al-Aqsa ketika itu aku melihat sekelompok orang yang mengguntingkan bibir-bibir mereka dengan gunting yang diperbuat daripada besi maka aku bertanya kepada Malaikat Jibril alaihi salam siapakah mereka itu wahai Jibril maka dijawab oleh Jibril alaihi salam itulah para khatib dari umat-umatmu ya umatmu Rasulullah para khatib-khatib daripada umatmu siapa khatib imam yang naik mimbar ayuhannas ittaqullah hidupkanlah sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam Semayang pun tak pakai baju putih Waktu solat Nabi kata Tiap-tiap hari Jumaat Sunat pakai putih Dia pakai baju Melayu Pakai songkok Pakai samping Pakai seluar Sebab apa? Ada orang besar datang Selalu pakai serban Tapi bila ada orang besar datang Dah tukar pakaian Tak pakai ikut sunnah Ikut orang besar Pakai baju Melayu Pakai samping Pakai seluar Pakai songkok hitam Bukan tak boleh Tapi kita ni Ali ilmu Kena bezakan antara ahli ilmu dengan orang awam. Memakai pakaian putih jubah putih pada hari Jumaat. Itu adalah sunnah Nabi SAW. Memakai serban juga sunnah Nabi. Kenapa kita tidak meraihkan Nabi tetapi meraihkan orang besar. Ini berlaku. Banyak berlaku. Kita lebih lagi meraihkan orang besar. Menteri yang Bukan saya nak kalahkan menteri. Tapi menyalahkan orang, orang alim ni. Lebih lagi meraihkan orang besar daripada meraihkan baginda Nabi SAW. Imam Sufyan As-Sawri rahimahullah ta'ala menyebut. Ibu aku berpesan dia kata. Ya bunaya wahai anakku. Dah tatalami ilmi illa izah nawaita amalabihi. Wa illa fahuwa wabalun alaika yawmal alqiyamah. Janganlah sekali-kali kamu mempelajari satu ilmu, kata ibu dia tu. Melainkan setelah kamu berniat untuk beramal dengan ilmu tersebut. Jika tidak, maka ia merupakan bala bagi kamu pada hari kiamat kelak. Itu ibu Imam Al-Sawri rahimahullah ta'ala berpesan pada anak. Jangan tuntut ilmu kalau tidak berniat untuk mengamalkannya. Itu saya katakan kita tahu bahawa wirid-wirid yang warid pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kenapa kita tinggalkan? Perkara yang sunat pada hari Jumaat membaca subhanallahi rabbika ala dan hal hadis hadis SAW, Kenapa kita tinggalkan? Cukup saja dengan istighfar tiga kali kemudian al-Fatihah baca doa. Mana sunah-sunah Nabi yang lain kita kuburkan begitu saja? Ini orang alim. Orang ahli ilmu, orang mengaji. Baru-baru ni saya baca Malaysia Kini. Kalau tuan-tuan buka internet Malaysia Kini, PPIM iaitu